habis air. Ikan. Gelap. Memang hujan ni petang ni. Woi, kancil. Astagfirullahalazim. Kenapa dia macam tu? Ya Allah. Mabuk ke apa? Dia kejar. Nah, mana kau nak pergi? Aduh. Ya betul kita ni. Cermin gelap. Perkampungan yang agak maju. Merotai. Bukan merotan ya, merotai. Smart. Apa jalan basah? Air apa? Air. Yang tak syok eh. Kalau air lori ikan, habislah. Oh, lori tu air buang air. Malas betul. Habis air. Ikan. Gila.
Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.